Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Shali. Baca Rabbi Shali. Allahu Akbar. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Shali. Sadri. Waya sili. Mana tangan? Tangan. Tangan. Rabbi Shali. Sadri. Waya sili. Amri. Wahlul. Uqdatan. Min lisani yafqahu qawli. Amin. Ba sa kim ha ho dan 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 was aji. Lagi. Sin. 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 Sod. Sod. Da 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 wa. Wa. Ra. Ai. Ai. Fa. Fa. Ku. Nam. Bi. Nom. Hamzah. Azaya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Main-mainlah budak ni, betul-betul. Alif, ba, ta, sa. Ha? Alif, ba, ta, sa. Sa. Alif, ba, ba, si. Ho, ho, ten, ten. Wa, sa, sin. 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 Fod. Sin. Dot. Bot. Dot. Bo. Za. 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 Hoi, hoi, hoa, hoa. Do, go. Nam, nam, mi, lo, na. Wa. Ha. Ha. Nam, ali. Ha. Ha. Ya. Ali. Bismillah. Nam, him. Ali, ba, so. Sa. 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 Ba. Sa. Jim. Ha, ho, de. E, e, de. Ro. Ro. Zai, si, de. Jim. Jim. Sot. Zot. Macam mana ni baca ni? Okay. Abang. You finish. Wassalamu. Alim papa si ha ha papa. Tu ha ha da da. Oh oh. Okay. Wassalamu. Alim papa. Wassalamu. Alif, ba, ba. Dah, stop, stop. Wassalamu. Abang, stand. Abang, utim.